sama kita. Ah ha, selepas ni, ya. Uh, kepulauan memendekkan uh, masa notis. Ah uh, setakat ini tempoh masa notis yang dipinda menjadi 10 hari. Bekerja telah mengambil kira semua aspek khususnya dalam pelaksanaan ah uh, pengurusan soalan-soalan oleh parlimen. Dan kita mengambil kira tempoh untuk pihak kerajaan uh, memberikan jawapan. Notis ni penting Muhammad, sebab kita nak kita nakkan kepada uh, jawapan yang tepat yang uh, mempunyai isi yang sebenarnya. Kalau kita pendekkan notis tu ini akan sukar uh, kepada uh, pegawai kerajaan untuk menyediakan jawapan bagi pihak kementerian. Walaupun guna pun kita dah ambil kira yang uh, mungkin yang awak sebut tadi lah yang harga tong minyak Julai berapa ringgit Ha, kemudian ha, ha, bila soalan tu dah dihantar kemudian jatuh sebab itulah kita benarkan tiga soalan reserve yang boleh ditanya waktu kita bersidang. Jadi pada waktu kita bersidang tu tiba-tiba harga minyak dah jatuh. Ha, Masa itu Yang mak boleh kemukakan ha, soalan baru memandang mengambil kira keadaan yang ha, berlaku pada ketika kita bersidang tu ya. Sebab tu kita reserve tiga. Jadi Yang Amat gunalah tujuh. Reserve nak reserve tiga boleh, nak reserve satu boleh Kod-kod eh. Kadang memerlukan kita Membuat pertanyaan yang baru uh, Menteri saya rasa itu uh, baik uh, untuk ke arah yang betul uh, Dan tapi saya nak bawa sikit yang soalan lain yang saya tak bawa tadi ialah uh, Biasanya dalam dalam jawab, soal, soal lisan jawab ni uh, Jawapan dari menteri agak panjang Kalau Menteri uh, pergi ke parlimen, parlimen lain Biasanya satu soalan mungkin tiga minit lihatkan menteri perlu jawab dalam tiga, tiga minit selepas tu dia soalan tambahan dalam satu minit jawab dalam tiga, tiga minit mungkin komen ataupun menteri boleh fikir bagaimana kita hadkan masa jawapan supaya lebih banyak soalan boleh dijawab secara lisan. Terima kasih. Wanibtwang. Oh, saya ingat kita kena bagi uh, sedikit uh, ruang lah. Sebab kadang kadang kalau jawapannya itu dikenakan untuk dijawab dalam masa tiga minit, mungkin jawapan itu tidak tepat. Ya, kadang kadang jawapan uh, soalan itu merupakan soalan yang agak meluas. Ahli uh, Parlimen kita dia kreatif, walaupun dikatakan uh, dibenarkan hanya satu soalan, tapi cara dia uh, uh, membuat soalan itu sebenarnya kita kena menjawab empat lima isu. Jadi biarlah saya ingat kita serahkan kepada yang Petua untuk mutus sama ada perlu jawab panjang ataupun pendek ya. Jadi na tempo masa bagi kamar khas yang buat kata tidak perlu dihadkan selama 2 jam. Buat masa ini tempo yang ditetapkan ialah kamar khas akan bersidang setiap hari ya. Sekiranya luh usul yang dikemukakan dibenarkan oleh <coughs> yang uh, dipertua. Kemudian uh, usul di bawah uh, PM 17 tidak lagi terhad dibentangkan pada mesyuarat uh, kedua. Dalam erti kata lain ia boleh dibentangkan pada setiap uh, mesyuarat ya. Pada masa akan datang uh, tempoh masa bersidang boleh dipertimbangkan untuk dilanjutkan dengan mengambil kira semua aspek khususnya uh, logistik ini yang umat kata uh, kalau boleh tak kita panjangkan. Saya ingat sebenarnya hari ini kita tak boleh panjangkan sebab kita kongsi kita kongsi apa ni Dewan ni. Ya? So uh, tapi saya kira ini boleh kita bincangkan. Saya rasa uh, itu isu. Kalau kongsi Dewan ni uh, untuk Senat dan uh, kalau pemindahan Senat ke tempat lain maka kita boleh uh, uh, bersidang sepanjang tahun tapi isu tadi ialah isu uh, kama uh, khas ni. bolehkah uh, kita mungkin kalau ada usul yang lebih banyak uh, kita benarkan dua usul uh, iaitu 2 jam selepas tu empat uh, empat apa ni uh, ucapan tangguhan uh, jadikan 3 jam so berbanding tak perlu kita hadkan 2 jam tetapi kita fleksibel, uh, kita benarkan 2 3 jam uh, bergantung kepada berapa usul ada. Yelah, mengikut kita punya uh, peraturan mesyuarat uh, kita cuma membenarkan uh, uh, di bawah usul a uh, PM 17 hanya berkendakkan dua orang ahli untuk mengeluarkan perkara di bawah PM 17 ini ya. Uh. Dan bagi PM18 tidak lebih daripada satu usul boleh dibawa pada satu hari persidangan mesyuarat. Uh, jadi kita masih kekal tapi saya rasa uh, kalau dah ada dua chamber kita bincang tengok selepas ini. Ya. Yeah. Dalam. Uh, itu bermakna hanya dua uh, ucapan tangguhan boleh dibenarkan. Ya, yeah, ya, yeah. masih dikekalkan sekarang. Okey, tapi saya minta kalau selepas uh, bulan sesi Mei, cuba tambah sampai empat supaya sekurang-kurangnya... Okay. ini, sakit. ini permintaan baru lah. Ah, okay. Sebab kita kita pertama cakap tentang kamar khas. Hmm. Kita tak cakap tentang nak nak pindah PM17 atau hmm. PM18. Hmm. Jadi lepas ni kita kalau kemukakan ya. Yeah. Uh, pertanyaan itu, kita boleh ya. Yeah. Uh, Kerana kita ada dua jam di kamar, kamar khas. Uh, satu jam untuk usul, satu, satu jam untuk ucapan tangguhan Itu bermakna kita boleh buat empat uh, ucapan tangguhan Okey, kita boleh bincanglah ya. uh, Yang muat juga bertanya sama ada kamar khas boleh diluaskan kepada usul-usul lain Selain PM17 dan PM18 Kita kajilah uh, dengan lebih uh, mendalam dan seperti yang saya sebut tadi, di peringkat uh, pertama ini, transformasi ini Usul uh, di bawah 17 dan 18 memadai uh, pada masa inilah uh, dekan, Dengan mengambil kira sumber tenaga manusia di parlimen Dan uh, pengurusan parlimen itu sendiri dalam melaksanakan kamar khas Jadi kita akan uh, boleh bincanglah Kalau tambah duit, banyakkan lagi pegawai, senanglah ya. Sebab kalau dia berjalan paralel kita punya pegawai kena pergi ke sana juga. Ya, kena pergi ke sana Jadi kena kalau saya nak belah dengan dua pun susah. Jadi uh, untuk bisa. tujuan rekod saya setuju untuk tambah tambah apa ni kewangan untuk uh, parlimen. Okey. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Saya harap uh, akan dicatitlah uh, dalam kita punya ni. Baik, uh, saya ingat itulah saja okay. yang keluar bangkit kurang-kurang uh, dia bangkit berkenaan dengan uh, Jatang kuasa yang lain-lain itu -lain saya akan jawab sekaligus sebentar nanti. Ya. Bayan baru <coughs> dia tanya bayan baru eh bayan baru tanya mengapa pindaan kepada peraturan bersyarat perlu mendapat persetujuan kabinet uh, apa ni apa ni apa kebebasan parlimen uh, Ya, jadi mengapa perlu aa, apa ni kabinet memutuskan ini tidak menampakkan paling menteri bebas? Ada dua sebab, ya, Uma. Ya, pertama sekali aa, banyak dari beberapa perkara yang dibangkitkan aa, sebagai reformasi aa, yang dituntut oleh aa, parlimen kita, dia aa, menjejas kepada kuasa kerajaan. Ya, kuasa kerajaan. Jadi sudah tentulah kalau kita nak buat sesuatu. Yang akan uh, ada, ada kaitan dengan kuasa kerajaan Mestilah dapat uh, keputusan kabinet yeah. uh, Kita tidak boleh lulus Kalau nak sentuh uh, hak kita Jadi yang macam yang uh, Muhammad Sya'alang kata Ini hak, hak apa parlimen uh, Saya juga nak kata ini hak kerajaan Kita kena uh, hormatilah hak kita Sebab tu apa juga perkara yang nak dibangkitkan Sebagai reformasi yang menyentuh hak kerajaan Mesti dirujukkan kepada kerajaan dan kerajaan berhak mesti kabinet membuat keputusan sama ada setuju atau tidak. Kali ini kuasa kerajaan. Itu pertama. Kedua nya apabila mahu mengundi nanti yang mak tahulah kan. Maknanya guna whip dah tentu apa ni akan kalah. Kalau kerajaan tak setuju. Sebab itulah runding dengan kerajaan dulu. Kalau kerajaan setuju senang buat kerja. Ya itu saja. Uh, jawapan saya kepada Yang Berhormat mengapa perlu mendapat uh, persetujuan uh, kabinet ya kemudian uh, uh, Yang Berhormat juga bertanya berkenaan dengan pegawai penyelidik kepada setiap uh, ahli parlimen untuk maklumat Yang Berhormat Parlimen Malaysia telah menyediakan seramai 14 orang pegawai penyelidik yang terdiri daripada empat seksyen iaitu seksyen ekonomi Uh, sosial, Sains, Tenaga dan Teknologi dan Seksyen Antarabangsa dan Keselamatan Pegawai-pegawai pendidik Parlimen Malaysia Sentiasa bersedia untuk membantu ahli-ahli yang berhormat Dalam kajian berhubung sesuatu isu yang ingin diketengahkan uh, Tak kiralah kalau ahli yang berhormat yang minta tolong tu Daripada bangkang ke, uh, daripada kerajaan ke Mereka ni adalah profesional, dia akan beri layanan yang sama Kalau mereka tidak memberi layanan yang sama kepada pihak pembangkang sila maklumkan kepada tuan yang dipertua dah tentu dia akan menasihatkan uh, apa ni 14 orang pegawai pendidik ni untuk bersikap profesional ya yeah. menteri ya yeah. sikit ah ha? poin yang saya bangkitkan yang uh, Datuk Seri yang dipertua adalah uh, 14 orang itu memang tidak cukup kerana kita ada 222 ahli parlimen semuanya hebat-hebat semua mau yang perdebatan uh, yang lebih baik. Jadi tengoklah apa 14 orang itu memang tak cukup. Dan kita tengok di luar-luar negara dan menteri selalu dulu pun pergi ke uh, Seluruh negara uh, dunia tahu bahawa ahli-ahli parlimen yang first world, first world parlimen di tempat-tempat negara first world itu memang semua ahli parlimen dibekalkan dengan pegawai penyelidik dan juga staff-staff yang mencukupi. Uh, contohnya tadi saya bangkitkan di Korea, diberi 12 orang uh, staff dan juga ahli uh, penyelidik setiap orang setiap ahli parlimen. Jadi this is uh, yang kita bangkitkan supaya uh, diperbanyakkan lagi peruntukan kepada parlimen, kepada uh, Tuan yang dipertua, kepada jawatan kuasa Dewan supaya uh, jawatan kuasa Dewan itu boleh menguruskan duit, wang itu disalurkan kepada Setiap ahli parlimen secara adil Itulah yang kita cadangkan Menteri, I think Menteri pun perlu lebih banyak staff juga Jadi saya pun cadangkan Supaya kita boleh sama-sama dapatkan Tingkatkan semua ahli parlimen di sini pun Kekurangan staff Minta menteri pertimbangkan Itu kerja-kerja ahli parlimen ah, Waktu ah, sidang majlis Ya, yeah. Tapi saya kira tidak semua yang Ali-ali Parlimen yang memerlukan kepada uh, pegawai pendidik untuk membantu mereka uh, Membuat ucapan. Uh, saya tengok uh, ucapan yang dibuat oleh ahli Parlimen semua off the cuff, uh, off the cuff mereka memang cerdik ya. Jadi saya rasa tidak semua yang akan menggunakan uh, pegawai pendidik, masing-masing uh, menggunakan uh, kepakaran, kepintaran semula jadi yang ada untuk berhujah uh, selain daripada mereka membaca. Uh, di luar daripada Waktu bersidang Walaupun bagaimanapun kalau 12 tak cukup Yang Muhammad uh, boleh cadang Bagi duit lebih kepada Parlimen lah jadi tadi uh, Keluang kata bagi lebih duit uh, Ini pun saya kira yang Muhammad pun Sokong untuk bagi lebih duit kepada Parlimen Ada 2 orang dah yang